terrible. She's a villain, one as sweet as caramel. She's my saint. Think I'm getting butterflies, but it's really something telling me to run away. Squat. Senang diri. Squat. Rehatkan diri. Satu, dua, tiga. Rehat. Squat. Sedia. Squat. Bergerak ke kanan. Bertiga-tiga. Ke kanan. Pusing. Squat. Bergerak ke kiri. Bertiga-tiga. Ke kiri. Pusing. Squat. Ke kanan. Lurus. Pandang depan. Squat. Hormat. Hormat ke hadapan. Hormat. Satu, dua, satu. Squat. Buka barisan. Gerak. Squat. Tutup barisan. Gerak. Squat. Hentak kaki. Cepat. Satu, dua. Squat. Keluar. Baris. Satu, dua, tiga.